23 22 24 24. Tidak yuk kak kak kau ikan tanya tuh 22 23 23. Okay. Ini juga saya. Ini juga. Ini mau deh. Kau fitin sama mek. You're right. Yeah. Okay. 23 23 22 23 23 23 23 25 25. 22 22 25 25 24 24 20 20 23 23 23 23 23 22 25 25 23 23 24 24. Okay na. Ilang days na to? Okay na. 9 days. 9 days.